Emcak sesakan cikuan, tangi kita lupa video na. Memang tak lena song na youtuber gak suka ko miso kang na singa. Asimang yang bu jol jol sakum miso kang na mia. Dau yang ya, window baci, pinam poinan na itali ya. Tapi miso kang ya nak simang na jol jol yang bu. Suk na minjok, pinam poin. Mo bro, nak bro. Hei cipak, kita. Bo biara bano, tak syuda yun acim. Tak syura. Soi macam je kong nama jazok. Tau ya no, sok nama minjok pas jazok bera. Ko kanan gen. Tak asa nuk cieng ya, biko. Tak asa nuk cieng ya. For the first time. Hai. Oh, tak syuk ajok, tak syuk sumin manang jauh kanan. Tak syuk kau ba. Ya, nak youtuber gak suka. Bini blog na angkat kena ni. Dia mai ke subscribe, bagai bagai mana na. Wagai tu ngimna selain na mana orang. Bini tak ke sini tak orang ni bani mana subscribe. Muda. Tular rumah ini, buat rumah habis ini, buat rumah. Asalnya yang ni asal sama rumah ada ya. Rumah sini tu patung ini panci yang ni tu kuma. Oh, ni lah. Oh ya, misal apa itu pak? Iya bermu. Oh ya, saya. Look, aku nak look. Komen ini nak kaya bermu mandira. Mai ke subscribe bagai mana na dia. Mai ke mana ya? Agak apa? Aso? Oh, net na pati subscribe tara pati ni sakani ba mo? Oh, net na pati subscribe. Net na pati subscribe tara kana mandi net tara kana pati ni subscribe tara kana mandi. Tacha kana arbo bin channel ko gatala bide mi jo mang. Baise no ba ngal bin sa tagen mo. Oh, asu bin mo kana kana. Abo lok. Na ma. Abi sisi. Oh, ngo haski am haski vlog. Hey, ka sa ma YouTube ro haski ra tagen ba mo? Na haski ro nang shombra. Asu ni andeon tamo. Kamu yang indah. Kamu harus berapa tahun kamu? Kamu agresif le, dah budam budim na agan aku. Baksi bisa apa? Arkim blog, Arkim blog. Ansing, ansing, dalih kerongjo. Ansing, ya, ya, nuna golden satu naya, dokter kerongja. Baksi, macam yang ni cuma biar mai bahu lagi. Angkat lagi blog apa? Baksi, baksi, yang nama dia apa? Enggak lama mana nak play, play mana? Mereka orang. Ini tangkapin dia. Tahu William Poyno? Tunggu kan siang siang mo. Ansiang bang, kau berongo. Oh ya ansiang. Macam ansiang. Hei tu masih je berang apa? Ada ansiang nak saya nak jadi nak bunga kene. Asalnya youtuber gak suka orang kau berongo nak kusyuk ni aro. Video nanti cerita ke bunga mana dia? Ini mah hujan bang mo asalnya. Nukcah ini mana betah kiri aku leh. Zaman tu masih ada jombi ni kisukur tarang mana pun ini mana zokamu. Nukcah jenuh betah kau mana? Foto apa nok? Foto apa gen? Oh eh. Hai. Foto apa mo? Kalau ni kak boleh sakit sama di makan noha. Sama kita kita ha. Hai tadi fotografer fotografer kita. RKM blog baksa foto kak puna. Mai canggih mana? Ini kau mila sama. Asal fotografer enggak sungguh. Rap, mabai kat bawah tangan sah. Tengok. Last. Ini sudah sakit tangkun. Siapa dia? Bro. RKM. Bos. Dah usah apa nak apa? Bisa bagi nuksan nak ni yang kau kah ni. Dah ye. Foto video kah ini foto. Ansi ma? Ansi jangan macam ni. Ansi jangan. Lupa tak? Kau dah senyap saja bisa. Tapi senyap ni kau. Sertaiman kau berong nak macam macamnya. Dia muda berong ni berong. Sert, nanti big big saya ni nak ni berong. Berong ni nama dia. Berapa? Tiga set apa? Oh, angkat tangan. Oh, kamu dia sini macam ro. Oh, berong ni mana? Oh, Daniel. Hi, hi. Mana kamu kerja? Mana nak kerja? Hahaha. Macam mana lah? Ansi mah? Oh ya, video apa? Video apa? Video kacang lagi. Ya. Ini apa? Oh. Ini bro, pasir lagi ada. Mai, mai siapa yang dah le? Ya Monica ni video rapper si Akia lah. Lu, bunga. Si Akia ni berapa? Siapa nak kaya? Ansi mah? Apa nak? Ansi ngahap le. Nikmat dini mandi nak apa? Apa ye? Nak jumpa lagi siapa? Ye, mu.
비디오 봐봐. 비디오 봐봐. 아, 친구들. 같이 지내지. 같이 쉬었다, 이모. 아마 같이 쉬었어, 알라. 가진 봐. 야, 가쁘라. 아, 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 아